Harga runcit petrol RON 95, RON 97 dan diesel masing-masing kekal pada RM2.08, RM2.63 dan RM2.18 seliter bermula tengah malam Khamis sehingga 12 April depan. Menurut Kementerian Kewangan, harga produk bahan api itu sebenarnya lebih tinggi. Harga runcit petrol RON 95 dan diesel bermula 6 April sepatutnya masing-masing RM2.33 dan RM2.36 seliter sama dengan harga minggu sebelumnya. Namun harga kedua-dua bahan api dikekalkan selaras dengan keputusan kerajaan untuk menstabilkan harga runcit produk petroleum dan mengurangkan kos sara hidup. Perbicaraan kes Datuk Seri Najib Tun Razak yang menghadapi 25 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan dana 1MDB berjumlah RM2.28 bilion akan bermula pada 14 Mei nanti. Hakim Mahkamah Tinggi Colin Lawrence Sequeira menetapkan perbicaraan akan berjalan selama 14 hari sehingga 21 Jun. Najib sebelum ini didakwa dengan 4 tuduhan menggunakan kedudukannya sebagai Perdana Menteri, Menteri Kewangan dan Pengerusi 1MDB bagi mendapatkan rasuah untuk diri sendiri. Tuduhan pertama berhubung dakwaan mendapat suapan RM60.6 juta di M Islamic Bank Berhad. Tuduhan kedua berhubung wang suapan RM90.8 juta. Tuduhan ketiga berhubung rasuah RM2.08 bilion. Dan tuduhan keempat berhubung rasuah RM49.9 juta. Ahli Parlimen Pekan itu turut berdepan 21 tuduhan pengubahan wang haram mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menahan seorang bekas penolong eksekutif Fakra Urus Estate Changkat Jong Teluk Intan bagi membantu siasatan kes salah guna kuasa untuk mendapatkan pemilikan 13 lot tanah dari 2007 hingga 2018. Lelaki berumur 56 tahun itu ditahan selepas memberi keterangan di pejabat SPRM Meru pada Khamis malam. Pada Jumaat, suspek direman oleh Mahkamah Magistrate Ipoh selama 4 hari sehingga Isnin. Suspek dikatakan mendapatkan tanah berkenaan dengan menamakan kroni-kroninya sebagai peserta projek pertanian milik Fakra sebelum dipindah milik kepada diri sendiri dan saudaranya selepas 5 tahun. Suspek juga dikatakan giat meminta rasuah berjumlah RM40,000 setiap ekar daripada penduduk bukan Melayu untuk mereka mendapatkan tanah rancangan termasuk tanah rizab Melayu.